وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم افتح علينا حكمتك وينشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah uh, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini hari Jumaat Jumaat ah Mubarakah saya mengucapkan kepada ibu-ibu uh, mudah-mudahan Jumaat Jumaat yang berkat lah dan uh, insya Allah kita hari ini bersama untuk Fik Wanita Muslimah kitab karangan Syekh Syarawi uh, saya dah terjemah alhamdulillah sempatlah untuk menterjemah uh, untuk minggu ni punya bahagian uh, kita akan sambung hari itu berkaitan dengan um, yang pertama hukum perempuan ngaji lah ataupun menuntut ilmu uh, kita dah tahu hukumnya ialah fardu ain so mestilah jangan berhenti belajar walaupun kita wanita hukum kedua ialah hukum membaca al-Quran bagi perempuan yang haid Eh, dia terus lompat terus kepada benda yang paling besar lah yang ada sebahagian uh, masyarakat yang ambil perkara tersebut mungkin agak ringan lah kan sebab apa mungkin dia rasa macam nak nak juga baca Quran ha, walaupun haid jadi kita mengetahui bahawa hukumnya haram eh? dia bukan makruh saja haram perempuan yang datang haid kerana apa kesucian Quran tu lah eh, Quran tu mulia Quran tu tinggi Quran tu uh, kita kata kitab yang jauh berbeza dengan kitab-kitab yang lain Sebab tu nak kena baca Quran mesti ada syarat kesucian uh, Suci daripada hadas kecil eh? Kalau tak ada wuduk pun tak boleh Ni bukan lagi tak ada wuduk eh? Tapi hadas besar eh? High. Jadi tak boleh So kita tengok dah Uh, apa yang berkaitan dengan mem membaca al-Quran iaitu memegang al-Quran kan ya, mashul mushaf memegang ataupun menyentuh al-Quran juga termasuk juga menanggung hamlatul Quran semua itu dia rangkumnya sekali kalau tak boleh baca maka tak boleh dipegang ha tak boleh disentuh dah tak boleh disentuh tak boleh dipindahkan tempatnya ah ha, ini dia sekali arum. So hari ni masih lagi kita masuk berkaitan dengan haid. So perempuan yang haid apa yang dia tak boleh buat, apa perkara yang haram ke atas diri dia pada muka surat 10. Ibu-ibu boleh tengok muka surat 10 cantik dah. Kak Marza buat begini, ya. Yeah? <laughs> Jadi macam buku betul. Boleh diselak ya yeah? daripada kalau selai-selai tu macam ni kan. Yeah? Ha. okay. kafarah bersetubuh sewaktu haid. So anda, ada satu hukum yang tidak masyhur dalam masyarakat kita iaitu kalau orang tu haid uh, isterinya haid suaminya men menyetubuhi isteri dia sebenarnya dia kena bayar sesuatu ha, macam mana kalau orang lambat ganti puasa kan bayar fidyah ha itu lah kafarah ni pun denda juga cuma kenapa perkataannya agak berbeza macam kita tengok kafarah sumpah kan ha, dia tak pakai fidyah sumpah dia pakai kafarah sumpah ataupun kafarah apa lagi uh, jima dalam bulan Ramadan dia tak panggil fidyah namun kadang-kadang dalam dalam kitab fiqh dia lebih kuranglah antara dua tu sebab maksudnya lebih kurang sama iaitu suatu bayaran denda dek kerana melanggar eh, sebahagian daripada perkara yang sepatutnya dia kena lakukan eh, kalau puasa tadi tu patutnya kena ganti dalam tahun yang sama Ha, jangan sampai 10 tahun baru ganti. Ya, tu yang kena fidyah tu. Tapi kalau dia mengganti dalam tahun sama, dia tak kena denda lah. Ya? Contoh orang yang langgar lampu isyarat, lampu isyarat warna merah. Dia langgar. Lepas tu kena denda. <laughs> Memanglah kan. Sepatutnya hijau pun jalan. Dia merah dah jalan dah. Ha, so, kena denda dia, kerana apa? Sudah menyalahi undang-undang. So, kalau kita tengok, perempuan yang haid tidak boleh disetubuhi oleh lelaki. Apabila lelaki setubuh, perempuan yang haid isteri dia sama ada isteri yang mula ke lelaki yang mula tu tak kisah yang betul berlaku kan berlaku persetubuhan tersebut apa yang kena kena kafarah baik kita tengok sama-sama kafarah bersetubuh sewaktu haid hmm. bersetubuh sewaktu haid akan memberi kerosakan ini Syekh sebut dahulu dari sudut kenapa hikmah yang Allah kata uh, kena lari ataupun kena tinggalkan fa'tazilun nisa'a fil mahid kenapa kita kena tinggalkan suami kena tinggalkan isteri yang haid dia kata kerana sewaktu haid itu kalau dia bersetubuh akan memberi kerosakan pada rahim oh sampai tahap begitu eh rahim perempuan boleh rosak kerana dia akan menyebabkan bila bersetubuh waktu haid itu salah satu penyebab jadi mandul oh zaman sekarang ramai lagi mandul pada dulu tak dulu juga jugaklah mandul kan tapi zaman sekarang lebih maksudnya uh, kadar kesuburan orang uh, manusia ni dia menurun kalau tengok statistik tu di Malaysia pun menurun di dunia pun menurun ha sama ada pemakanan ke puncanya ataupun uh, injection injection ya eh, yang kita kena yang kena pada makanan satu yang kena pada diri kita sendiri uh, ataupun dari sudut uh, chemical ya eh, di dalam sekeliling kita saya dulu bersama dengan Dr. Zubaidi dia kata hatta pada uh, pewangi, eh? pewangi tu yang kita sedut tu pun ada kemikal dia. Memanglah kalau ikutkan yang kat pewangi tu, dia benarkanlah dia ada berapa persen. Katalah 0.01 persen. Campur dengan sabun, kemikal kat sabun, 0.02 ta tambah kemikal dekat uh, yang apa orang kata? Deodorant kan? Eh? <laughs> Deodorant. 0.03 persen. Campur yang ada uh, dekat uh, apa lagi? Lotion. 0.04. Jadi bila campur-campur-campur semua sekali tu, maka banyaklah perubahan yang berlaku pada diri manusia berbeza dengan orang zaman dahulu. Ya, mungkin uh, berlaku imun yang agak kurang sebab apa? Dah banyak sangat uh, kimia. Dan mungkin juga itu faktor jadi kemandulan. Dan kata Syekh, siapa yang berjimat waktu haid juga boleh jadi mandul. ...penyebab mandul. Dia kata... ...dan itulah kesan yang paling bahaya... ...yang menyakitkan wanita. Di samping, kesakitan pada kolam rahim... ...yang tidak tertanggung oleh wanita... ...dan juga peningkatan tahap kepanasan... ...dan berlipat kali ganda bahaya-bahaya lain... ...daripada yang, meng yang mengakibatkan kesan yang tidak baik. Ya? Maksudnya, dari sudut kalau kita tengok... ...kejap lagi, bab kita hari ini memang... ...18SX lah ibu-ibu. Sebab dia cerita betul ni. Kan? Dia, dia bermuat cerita jelas. Bukan sekadar tak boleh saja. Maksudnya suami bersama dengan isteri waktu haid. disebut kesan tu satu persatu. Maksudnya perempuan akan rasa sakit kepada bahagian kemaluan dia. Ya, pada kolam rahim tu Maksudnya pada lubang faraj tu Akan sakit Dan dia akan rasa kepanasan yang lebih daripada biasa Kita kan kalau haid pun Kita tak selesa kan Dengan dengan darah tersebut pun dah tak selesa Apatah lagi ditambah dengan eh, kemasukan eh, sesuatu alat untuk seolah-olah untuk pembiakan tetapi masa itu bukan masa yang bukan waktunya waktu yang tidak sesuai maka di sana dia akan menyebabkan bukan sahaja orang lelaki akan sakit perempuan tu sendiri kesan pada rahim tersebut kul huwa adha kan sahabat tanya kepada Rasulullah apa ni darah haid ni kan yasalunaka anil mahid kata nabi dengan wahyu daripada Allah katakanlah wahai rasulullah huwa adha dia satu perkara yang menjijikkan suatu perkara kotoran suatu perkara yang menyakitkan so benda sakit tu kalau uh, di apa kita kata uh, tidak dibersihkan uh, dan dilakukan pula persetubuhan maka pada waktu itu mudaratnya akan ada pada wanita kita perlu tengok pula dari sudut lelaki Terima kasih kepada sahabat-sahabat kita, masya-Allah ustazah uh, Nur Laila yang uh, bersama dengan kita kenal tak ibu-ibu? Nur Laila kan, Nur Laila Aniza, An masya-Allah. Uh, Ustazah siapa ni? Allah masa Ustazah Mar uh, Ustazah Mar Gambar pula Ustazah-Ustazah yang tengok hari ni <laughs> Dekat saya punya lah Kalau audio kuliah Saya tak pasti lah Yang saya punya ni Ramai juga saya tengok uh, Puan Fozia uh, Puan Fozia Yang bersama kita Apa khabar Puan Sarina Mahmat Yusof Terima kasih eh, Walaupun tak berada di KKR Tapi sampai juga ya, eh, Dapat juga berada dalam Majlis Emo secara online Okey kita tengok yang kedua Apakah kesan Kalau haid kepada lelaki. Perempuan haid lelaki setubuh kepada lelaki. Kemudaratan yang akan menimpa lelaki ialah kepanasan yang kuat yang akan dirasai pada batang zakat. Saya tak tahu nak sebut apa. Sebut dalam bahasa Arab. Istilah-istilah pada setiap perkataan tadi tu saya sebut ya dalam bahasa kitab uh, asalnya disebut al-iltihab adhatun tusibul al-ihlal. Al-Ihlil, sorry. Iltihabat maksudnya kepanasan. Kalau ibu-ibu pergi negara Arab, yeah, sakit tekak, nak jumpa dengan doktor, cakap-cakap sakit tekak, kan? Dia tak faham lah, kan? Cakap iltihabat. Ha. Uh. Iltihabat tu maksud apa? Kat sini rasa macam panas, kan? Luka ke ataupun uh, apa tu? Yang uh, ada bakteria, bakteria, eh? Yang kita kuman kan? Ha, uh, kan jika kita doktor bagi antibiotik kan? So kat sini kan kita rasa panas kan? Ha, so itu yang berlaku kepada zakar lelaki. Iltihabat hadah. Maksudnya kepanasan yang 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 tak selesa lah. Yang panas sangat. Di mana dia sebut al-ihlil. Ihlil. Alif lam. Alif ha lam ya lam. Tak pernah dengar kan? Biasa sebut zakar je kan? Tak apa ya. Hari ni dia agak open sikit. Sebab dalam kitab fiqah ni Memang jelas betul Al-Ihlil Lam Yalam Ya eh? Rasa so, kalau tanya dekat Dekat suami kita Suami kita pun tak tahu Al-Ihlil lah, apa kan So Yang panjang ha, so Sakit kat situ Rasa apa Rasa panas Al-Ihlil Kemudian Warud Datul Kaubar Saya tak tahulah uh, Dia punya istilahnya apa Tetapi uh, Testis lah um, apa dia punya batu ya. Nah, ha, batu lah ya. Dan juga prostat. Prostat tu atas sikit, duduk dalam. Prostat bukan yang terkeluar lah. Prostat tu pada kelenjar prostat tersebut. Boleh efek sampai situ. Dahsyat tak dahsyat? Kemudian, huwaisalah al-manawiyah. mani tadi tu dia ada tempat takungan dia. Ha. So, macam Allah Ta'ala alam, macam mana kita kata kalau perempuan mungkin kata ovari kot, kan? Sebelum dia keluar tu dia ada tempat takungan dia. Takungan Aimani. Wal khasiyataini. Wal khasiyatain. Khasiyatain batu. Khasiyataini. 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 Khasiyatain. Khasiyatain. Kan kalau kena batu lah orang orang pantai timur tak dia kata batu. Orang KL panggil apa? Orang oh, tak panggil apa-apa lah. Orang oh, kaya lepas cakap baik-baik semua ini dia tak cakap. <laughs> apa yang panggil? Tak tahu pula. Tapi saya tahu uh, apa nama kalau macam kat hospital pun kan. Kalau macam nak cek janin tu. No? Bila nampak batu tu. Oh lelaki lah ya, gitu. Doktor pun kata batu kot. Batu ke bola ke tak kisahlah. <laughs> dua biji bola tu. Kenapa? Ya tak ya nun. Sebab dia ada dua. Ha, kalau ada satu cacat lah. Dan itu kalau Uh, rosak tu ataupun orang main bola kan sebab so, apa dia pegang sebab <laughs> so, kalau kena tu uh, memang mandul lah ibu-ibu mandul lah eh? uh, dia punya uh, kesan dia jangka bahasa panjang so benda ni boleh rosak dia ganggu kesuburan kalau tubuh waktu haid Uih, cakap dahsyat sungguh. Yang Allah sebut haram tadi tu, Allah suruh suruh kita ikut sebab dia punya mudarat dia banyak. Eh? kalau dia tanya why, macam makan kenapa tak boleh makan binatang yang tak disembelih? Kenapa tak boleh makan uh, tak boleh minum arak? Sebab dia punya hikmahnya banyak berbenar. Kalau orang faham kata banyak berdoa. Oh. Nah, banyak sangat hikmahnya. Cuma kita ni tak kisahlah macam mana sekalipun kita buat je. Tapi bila kita check, kita kaji cakap, "Eh, hebatnya." Hebatnya hukum Allah. Eh, sampai macam tu sekali. So jadi semua tadi dia akan uh, ganggu. Yang last sekali gantung air mani, urat air mani. Hmm? Urat air mani yang tempat dia berjalan tu. Sebelum dia nak sampai ke dia keluar daripada lubang tadi tu, dia ada urat dia yang urat tu pun kena ganggu kalau bersetubuh waktu haid. Hm. Ya? Yeah? Baik. Habis dah lah. Laki perempuan dua-dua mudarat. Kalau dia bersetubuh waktu haid. So sekarang ni kita tengok disebabkan bahayanya tadi maka ada lagi hukum yang lain yang namanya kafarah kena bayar dengan fulus al fulus fi dunya wal mal mampus fi akhirah kata dia, Dr. Ismail Kamus lah kan Dr. Ismail Kamus al fulus yang maksudnya nak bagi tahu manusia kadang-kadang bila sebuah haram tu dia dia rasa macam ah tak apa haram dah haram lah kena kena bayar eh bayar duduk. Oh lama macam mana ni kan? Dia rasa <laughs> macam terasa sikit bila benda tu berkait dengan duit. Sebab nak bagi tahu benda tu tak boleh. Kafarah eh yang terkena ke atas orang yang bersetubuh so waktu haid adalah seperti hadis Ibnu Abbas. Kalau saya baca dekat dalam um, teks asalnya hadis Ibnu Abbas ni kita baca dia punya uh, matanya. matannya. فعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الذي يأتي زوجته وهي حائض يتصدق بدينار أو بنصف الدينار كي تحب حديث إني إلى حديث صحيح تحب حديث إني حديث صحيح ibu -ibu. أخرجه الأحمد ya, yang dikeluarkan daripada riwayat Ahmad, riwayat Abu Daud, riwayat Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, Ibnu Jarud, ya. Dan Daruqutni, Bayhaqi, subhanallah, banyak riwayat yang merawikan hadis ini. Apa maksud hadis ini? Sesungguhnya, dekat dalam uh, nota ibu-ibu, saya dah uh, terjemahkan. Sesungguhnya, mereka yang mensetubuhi isteri sewaktu haid mereka wajib membayar. Ada tinggal Y itu. Ya, mereka wajib membayar kafarah iaitu sebanyak satu dinar ataupun setengah dinar. Jom kita cari sikit. Satu dinar berapa ringgit sekarang ni? Tak tahulah berapa ya. <laughs> Okey, satu dinar sama dengan berapa gram? Dua Satu dina Dua poin berapa? Satu dina Emas Satu gram emas hari ni berapa ringgit? Lima, ah, lima belah ringgit. Dua kata lebih Lima <laughs> ringgit saya nak beli lah Okay Satu dinar Satu gram Dulu saya simpan Mana tak, tak ingat 2.5 berapa? 2 berapa? 1 dinar tu bersama dia ada bersama dengan gram. Okey. Tapi ni wafer 1 dinar. Tak faham sangatlah yang ni. Saya buka kat public goal Public goal public goal Hmm. Apa pula? Bukan 1 gram, bukan 2 gram. 1 dinar bersama dengan 4.25 gram. Ini tak berubah. Dia punya calculation dia 1 dinar 4.25 gram. Okay. So darab lah. Katalah ambil lah 200 senang kata. Kalau 200 darab 4 gram. Paling-paling 800 lah. Ha, tapi kan dia ada 25 tu. Ha, berkurang dalam. Kalau harga pun dalam uh, 250. Dekat 1000 jugalah. Ni sekali ya. Ha. So cakap kat abang dulu ya. Balik ni ha, <laughs> Nampak macam Apa orang kata Dah tak boleh beza dah tu kan Haid ke tak haid bang Apa ada tu tak ada kafarah tu ha, Kalau haid ni Kalau dia bersama waktu haid Satu dinar Ataupun Setengah dinar Kita ambil tadi Kira-kira seribu Satu dinar Setengah dinar Lima ratus lah dalam tangan ya, hmm? Maksudnya agak Agak kuat Maksudnya satu satu jumlah yang bukan macam uh, fid, uh, Fidyah kalau ikutkan sehari RM4 je. Tapi sekali buat banyak. Sama juga dengan kafarah jima. Kafarah jima kalau ikutkan dia kena puasa 60 hari berturut-turut. Kalau terputus ulang balik. <laughs> bang aja nampak puasa bang kan. Tak ada apa saja yang nak bertakarup kepada Allah. <laughs> Padahal kafarah jima kan. <laughs> Ya, yeah, tak boleh lah Ustazah. Saya memang dah dua tiga kali tak boleh. Okey, tak apa, bayar. Yeah? Tapi bayarnya pun, uh, kalau ikutkan satu hari, lebih kurang dalam RM10 lah kita kata. 60 hari, RM600. Maksudnya bila nama kafarah tu, dia memang besar eh, dia punya jumlah dia. Kalau fidyah tadi tu, dia memang denda juga. Tapi agak agak kecil lah. Eh, berbanding dengan dengan kafarah sumpah. Eh, kafarah sumpah pun satu hari RM10 kena bayar 10, kena bagi 10 orang makan. So paling kurang RM100 lah, 100 kali 10 kali 10. Kalau yang jima pada bulan Ramadan, pagi Ramadan 600 Uh, jima waktu haid juga 1000 ataupun 500 eh, separuh dinar. Okay? So habislah ibu-ibu, saya pernah juga dahulu uh, masa Dr. Zulkifli, Al-Bakri menjadi mufti, dia pernah bawa pasal perkara ni dan nak di nak dikenakan lah sebab macam mana kita kenakan uh, secara secara maksudnya PPZ memang akan kutip sekali bukan dengan zakat je kita kutip kafarah kita kutip fidyah eh, kafarah sumpah kafarah jimat semua kita kutip so ada uh, memang item dia kita asingkan daripada duit zakat sebab duit zakat dia kepada 8 8 asnaf kalau kafarah pun semua ni dia dua saja fakir dan miskin Ha. So dia tak bagi kepada uh, Lugarimin orang yang berhutang ha. Dia tak guna duit ni Yang ni dia kepada fakir miskin saja. So asing lah Jadi Tapi pada masa tu di, Ada uh, Jadi tak di Tak dibawa naik lah So pada Sehingga pada hari ni Dalam uh, Penerimaan kita Tak ada pun Tentang kafarah jimat ni Tapi kalau kita ikutkan Hadis ini, Subhanallah Kuat ibu-ibu eh Kuat ha. Untuk orang berhati-hati Baik Kita tengok tajuk kedua Tajuk hari ni memang sensit lah So yang tak kahwin tu Boleh fikirlah nak stay ke nak balik kan <laughs> Okay Yang kedua ya, Pengharaman liwat isteri Kenapa Orang uh, suami dia tak boleh Meliwat isteri Usap 12 ni Kenapa tak boleh mendatangi isteri Pada lubang dubur ya, Sebab ada perangai orang lelaki begitu Dia rasa macam Uh, lebih sedap yang belakang. Sebab yang belakang tu ketat dia kata. Nah, tak apa eh, tak apa eh cakap macam ni eh. <laughs> Sebab realiti di luar sana. Ada sebahagian daripada orang-orang uh, yang buat pasal LGBT ni, bila cek-cek rupanya suami dia memang sebelum tu dia gay, gay yang bukan bukan uh, ber, ni dia dah berasai bagaimana yang belakang. Jadi dia dapat isteri pun dia nak belakang juga. Uh, depan dia tak nak Okey, so kita tahu perkara tersebut adalah suatu benda yang dilarang eh, kepada uh, seorang lelaki untuk mendatangi isteri melalui belakang. Baik. Kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh seorang wanita Ansar tentang liwat iaitu mendatangi isteri melalui belakang. Jadi ada dua. Satunya mendatangi isteri melalui belakang dan mendatangi isteri pada lubang belakang. Can you give me apa dia punya differences <laughs> dengan dua ni? Nak buat gaya ke? <laughs> dua ni, dia tak sama. Kita tengok hadis ni, okay? Hadis daripada Salina Omar. Lepas tu Nabi bacalah ayat tu. Faktaz apa nama? Sekejap ya, eh, saya buka balik. Allahu Akbar, hilang dah ayat Quran tu. Sebab ni tadi saya tukar, tukar nak, nak tengok dinar ni. Ini ha, saya punya ni download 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 hmm tak ada dah buka dia ke Allahumma salli alaihi salli Muhammad document okey alhamdulillah okey fa <tik> nisa <tik> fil mahyid kan Allah kata wahai kaum lelaki Jangan dekati istrimu sewaktu mereka dalam keadaan haid. Dan kemudian dalam ayat tersebut wala taqrabuhu hatta yathurna. dan jangan kamu dekati mereka kecuali apabila mereka telah suci. Okey. Ayat surah Al-Baqarah ayat 223 berbunyi Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum. Isteri-isteri kamu ialah ladang bagi kamu. Maka datangilah ladang kamu dengan cara yang kamu suka. In syi'tum. Ikut kehendak kamu. Surah Al-Baqarah ayat 223. Kita tengok hadis ni. Satu hari Saidina Umar Al-Khattab bertanya datang kepada Rasulullah dan berkata Halak tu ya Rasulullah. Dia kata aku telah binasa. Wahai Rasulullah. Rasulullah pun tanya. Limadha? Madha khalaqta ya Umar? Mengapa kamu telah binasa? Wahai Sayyidina Umar. Dia pun menjawab. Aku telah menstubuhi isteriku pada Farajna melalui arah belakang. Ha, tu kita kata. Dia ada dua. Kan? Walaupun dalam bahasa Arab disebut fi duburiha Iaitu di ataupun melalui lubang belakang ataupun min duburiha. Saya tulis sikit boleh? Tengok dalam bahasa Arab dia ha. Fi satu. Fi duburiha. Min duburiha. Okay. Kalau buriha Yang ni boleh ke tak? Fidu buriha Yang ni tak boleh Ini yang haram Iaitu meliwat pada Pada lubang belakang Dubur ni maksud yang belakang Ataupun fi dubur salah Macam ingat kalau dubur je bontot kan <tuh. <tuh. Dubur ni maksudnya selepas Ataupun ke belakang daripada itu Contohnya fi dubur salah Selepas kamu solat, selepas pada kamu solat, zikirlah. Ha. Maksudnya janganlah buat benda lain dulu. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu alazim, kan. 33 kali uh, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Maksudnya selepas pada solat. Selain itu, dubur dalam bahasa Arab ni dia dia sangat-sangat luas. Dubur riha apa-apa yang belakang. Sama ada lubang ataupun arah yang mini adalah arah ber belakang. Ha. Tapi masih lagi ini dibolehkan sebab dia tidak masuk melalui lubang dubur. Cuba uh, Saidina Umar, bila dia buat tu, dia dah buat dah. Dia rasa takut eh. Maksudnya aku ni dah buat lah larangan Rasulullah. Mendatangi isteri ikut belakang. Maka dia pun jumpa Nabi habislah aku kan. Ah ha, betul betul aku ni macam <tuk> <tuk> yeah. macam tu. Yeah. Halap tu memang rasa dah tak ada harapan dah lah so. Sebab aku datang kan, pada isteri aku mulai belakang. Tapi pada bukan pada lubang melalui ataupun kita kata ikutlah dia nak buat doggy style ke apa ke. Oh jahat betul, -betul. sebut kan. Senang nak bagi faham. Tapi daripada belakang tak? Ya daripada belakang. Tapi lubangnya masih di di kubul. Ha, iaitu lubang faraj. Yang ini boleh. Sebab tu Rasulullah baca ayat ni. Kan? Dia ladang kamu, ikut kamu lah kamu nak angkat kaki, tonggang terbalik, pulang pada kamu. Tetapi tempat tersebut, tempat mana? Jangan fi. Daripada arah tak kisah. Tetapi yang penting, mesti daripada kubur. Ya, di situlah kebersihan. Ya, sebab lubang belakang dia tempat tempat najis. Hmm. Tu yang panggil apa? Mengunyit tu. Oh, lah. <laughs> orang gay kan dia panggilkan geng kunyit. Akak mesti ingat masak je kan semua kunyit. Lepas ni dah tak masak dah kunyit kan. Tak, tak lalu kan sebab tu bayang. Yang dia sebut geng kunyit tu sebab apa? Tempat tahi tu kan. Lubang tahi tu. Ha, Kau warna kuning kan. Mengunyit dan lah. maksudnya dia masuk ikut belakang. Ha. So tempat tu kotor. Dia akan menjadikan uh, dia ya benda kotor sama lah macam haid tadi. So akan lemah tenaga batin. Akan menyebabkan lelaki tadi mandul. Dan dalam Islam ini digalakkan untuk apa? Menambahkan zuriat. Bukannya menghadkan zuriat. Ha, cuma ada keadaan tertentu lah. Eh, kalau kita kata uh, masalah ekonomi ataupun kesihatan eh, pada mak tadi. Ha, yang itu kita bolehlah merancang eh, anak tersebut. Tapi Islam suka dan menggalakkan kerana itulah masyarakat akan terus ramai. Manusia akan terus ada. Kalau orang lelaki kahwin dengan lelaki, hmm, seperti mana yang dibebaskan eh, dalam LGBT. Kakak pernah -kak dengar tak? Uh, LGBT ni, dia ada satu lagi huruf kat belakang tu, LGBTQ. Dia ada Q pula kan? Yang LGBTQ ni, dia dia hebat eh. Dia boleh buat iftar. Iftar tu buka puasa iftar LGBTQ. Dia boleh buat apa lagi? Mukhayyam. Mukhayyam ni maksudnya perkemahan Muslim orang LGBTQ. Si ada dia punya ulama LGBTQ lagi. Semayang terawih beramai-ramai LGBT. Ha, tapi ada Q di belakang. Oh, dah Eh? Cuba bayangkanlah secara secara akalnya. Kalaulah Allah membenarkan lelaki kahwin dengan lelaki, perempuan kahwin dengan perempuan. Ada anak tak? <tukar> tak ada anak. Melainkan kalau sama saling, -saling bertukar lah kan. Yang lelaki tu jadi perempuan, yang perempuan tu jadi lelaki kan. Suami dia yang mengandung kan. Sebab yang dalam tu tak boleh tukar. Tukar luaran je. Maksudnya tak ada anak. Dan sebab tu Islam tak tak bagi. Islam menggalakkan. Eh? Kita membanyakkan anak. Eh? Menghasilkan keturunan. Itu yang yang digalakkan di dalam Islam. Okey, so jadi ibu-ibu bila kita tengok keadaan begitu Dari sudut kesihatan, eh, dari sudut pembiakan Tidak akan ada hasil anak kalau dia mendatangi isteri melalui belakang Baik, kata Rasulullah Rasulullah tidak membalas sesuatu pun Baris ke 1, 2, 3, 4, 5 Tidak membalas sesuatu pun daripada kalam Sayyidina Umar Maka Allah menurunkan ayat Ha, yang ayat samalah dengan yang atas tadi. Nisa ukum harusul lakum. Iaitu isteri-isteri kamu ni adalah ladang bagi kamu. Uh, datangilah isteri kamu daripada arah depan ataupun arah belakang. Sabda Nabi, satu sahaja iaitu jauhilah dubur dan haid. Dalam hadis Nabi berbunyi, Mal'un man atam fi duburiha. Dilaknat ya. Iaitu laknat maksudnya apa? Benda jauh daripada rahmat Allah. Kalau kita sebut syaitan laknatullah ataupun fir'aun laknatullah. Itu maksudnya apa? Terlalu jauh pada rahmat Allah. Rupanya orang yang buat, eh, kita panggil liwat lah kan? Orang yang liwat ini, dia jauh daripada rahmat Allah. Bila dia jauh daripada rahmat Allah, ibu-ibu, dia hati dia akan jadi keras. Kehidupan dia tak ada rahmat, eh, tak ada pandangan Allah tak ada kasih sayang Allah. So, sebab itu dalam Al-Quran bila sebut mal'un, dalam hadis bila sebut mal'un, ni sesuatu yang memberi kesan ya eh, yang besar pada jiwa orang yang faham bahasa Arab. Dia bukan sekadar tak suka. Macam orang uh, Melaka. Kita ni orang KL, datang Melaka, ilhanat kau, kecil hati gitu. Kan? Kau dah aku kaku. Kan? kan jub kasar kalau kalau kata eh kau ni memang eh memang apa uh, teruk lah kan kita biasa je tapi lah anak tu dahsyat sebab tu Allah guna perkataan-perkataan contohnya lah umat yang dia tidak mengaku umat eh, dia dilaknat oleh Allah tidak mendapat uh, ciuman bau syurga ini suatu uh, benda yang sangat besar yang kalau orang fikir bau syurga tu daripada jauh dah bau. Kalau dia tak boleh bau syurga, maksudnya macam mana nak masuk dalam syurga. Ini satu benda yang menyebabkan manusia akan sentap sebenarnya. Bila tengok perkataan-perkataan yang menjauhkan manusia daripada mal'un iaitu rahmat Allah. Siapa yang mendatangi isterinya pada duburnya. Ya, yang ni tak boleh. Ataupun man ataha idan aw imra'atun fi duburiha. Ada hadis yang kedua. أو كاهنا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد Hadis ini sallallahu alaihi wasallam menyebutkan siapa yang mendatangi isterinya waktu haid dan juga mendatangi isterinya melalui lubang belakang ataupun mendatangi bomoh kan peramal kalau hari ni apa lagi istilahnya kadang-kadang dulu kita panggil bomoh kita nampak ni kan sekarang mungkin disebut sebagai coach, sifu, motivator, betul tak? Ha. Tapi dia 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 ada satu kepercayaan, oh yang awak ni awak aku percaya kan. dia ramal ramal ramal. Kalau ramal dia sudut luar tak apa, tapi kalau ramal dari sudut yang batini yang tidak ada syarak. Ini semua ibu-ibu dia dikira sebagai peramal, kahinan. Dan kemudian dah dia datang, dia tanya, mereka dia percaya pula dengan apa yang bomoh tu sebut disebut dia kata dalam hadis ini maka telah kufurlah dia dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksudnya cukup dah menjadikan seseorang itu dia berbeza tak mengambil meninggalkan apa yang nabi suruh so nabi suruh datangi wanita dengan cara yang bersih lah Tempat yang bersih Sewaktu bersih eh, Dengan dengan uh, kemanusiaan Pada wanita Okey, kepada manusia lah Baik Ada soalan? Untuk dua uh, tajuk ini? Boleh kalau ada soalan Tak ada masalah Boleh kita bincang sama-sama Tadi kafarah ya, Kena bayar satu dinar Ataupun separuh dinar Yang kedua Ialah uh, Menyetubuhi isteri Melalui belakang Tidak dibolehkan pada lubang belakang tetapi dengan uh, melalui jalan belakang iaitu ke, dari arah belakang uh, istilahnya pun kadang-kadang berbeza juga sebab dalam bahasa Arab dia sebut fiduburiha itu pada lubang belakang min duburiha dari arah belakang itu dibolehkan okey so jadi dua ni ada perbezaan ada soalan tak ada ya? okey tak ada kita teruskan yang ketiga pembersihan pakaian wanita daripada darah haid. Okey. Ceritanya bila darah haid terkena pada pakaian wanita yang kita mengetahui bahawa orang zaman dulu dia tak adalah kotex ya. Yeah? Dia tak ada uh, libras, tak ada macam-macam lah kan. Jenama yang ada pada hari ini yang lebih teratur lah. Ini dinamakan sebagai um, uh, period management. Nah, yeah kan apa sanit sanitari, eh? sanitary ya eh? sanitary yang bakul sampah-bakul yang untuk tuala wanita tu sanitary bin kan ha itu dia khas kan dia tak campur dengan sampah lain ha ini nama dia apa nama pengurusan haid ya yang mungkin kita kata dunia punya standard lah, ya dia ada pengurusan dia maksudnya dari sudut pakainya bagaimana dan nak lupuskan pun bagaimana Okay Maka kita tengok sahabat-sahabat, ibu-ibu, -sahabat, uh, kalau kita melihat kepada pada hari ini, jaranglah. Eh, melainkan sekali-sekala mungkin adalah istilah-istilah tembus. Tapi rasa tak pernah kot. Ada tak perempuan yang tak pernah tak pernah alami tembus tu? Maksud kena kat baju dia. <laughs> Mesti ada kan? Lagi-lagi dulu masa sekolah kan? <laughs> Sebab kat sekolah dulu aktif kan? Oh, kata darah remaja lagi kan. Oh, Allah, tu aku banyak kan. Sungguh tak payah cerita lah. Oh, darah pula banyak. Baju sekolah pula putih. <laughs> yang mudah sangat lah. So, jadi pengalaman-pengalaman begitu, bila kena baju, macam mana kita nak buat? Buang terus? Ataupun ada cara. Okay, cara untuk menyuci pakaian yang terkena haid. Okay, kalau Nabi Wasallam, kalau Rasulullah tak tahu, kejap ya. Hmm, sebab mak saya telefon, takut pula. Kenapa? Saya risau sikit kalau nak <laughs> budak kat rumah. Assalamualaikum. Ya. Uh -huh. Ya. Yeah. Okey, okey. Tak apa. Nanti umi, umi balik, Umi pulang eh. Okey. Umi, umi, umi Okey. Okey, okey. Sekejap ya. Okey, bye. Assalamualaikum. Oh, dia nak cakap je. Bukan dia tak apa-apa. Baik. Pembersihan pakaian wanita daripada darah haid. Uh, Kala Rasulullah. Apa kata Nabi? Tahut. Tahatuhu summa taqrisuhu bima'in summa tandihahu summa tusalli fihi. Sabda Nabi, kalau pakaian kita terkena haid, maka kita congkil pakai uh, kuku kita. Kemudian, curah dengan air gosok. Okay. Kemudian, uh, apa nama, basuh pula, simbah pula dengan air. Biar kotoran tadi pergi. Kemudian, pakaian tadi bolehlah kamu gunakan untuk salat dan salatlah dengan menggunakan pakaian tersebut. Tiga perkataan tahut tuhu kita congkil maksudnya pakai ya, pakai kuku takrisuhu kita boleh gosok dengan jari jemari kita dalam keadaan yang sama masa tu air kita curahkan dan yang ketiga basuh ya kita basuh ini zaman dahulu lah zaman dahulu dia tak ada sabun dia tak ada mesin basuh bukan saja tak ada mesin basuh mungkin berus pun tak ada. Sebab tu Nabi sebut bagaimana dia punya uh, cara tadi tu bukanlah bermaksud hadis ini menafikan yang basuh pakai mesin tu tak sah. Ada orang salah faham kan? Bila dia tengok, oh rupanya basuh baju macam ni tak tak boleh masuk dalam mesin ni. Kan? Tak bersih dia kata. Nah dia pun basuh baju sendiri. Ada orang zaman-zaman zaman dahulu dia tak puas hati. Kan? Ini baju nak masuk, nak solat ni basun mesin. Entah bercampur dengan air kencing ke apa semua kan. Rupanya, bila kita faham bahawa keadaan Nabi bagi tadi ialah bagaimana kesan daripada perbuatan tadi. Bila kita gosok, benda tu tertanggal. Hari ini, sabun yang kita gunakan menyebabkan kotoran tu akan tertanggal dengan sendiri. Betul tak? Jadi tak payah gosok kalau kotoran tu tertanggal. Kesannya sama tak? Sama. Apa yang ada pada baju kita bercampur dengan air sabun dia akan menanggalkan menggunakan kimia-kimia yang dia ni lah. ataupun uh, contohnya macam kita kata uh, di dalam uh, uh, dalam uh, orang nak bersihkan apa nama dia sertu sama-sama eh kulit binatang disamak dengan menggunakan bahan yang tajam Eh, dia menggunakan tawas ibu-ibu. Dengan tawas tadi tu boleh bersih kotoran yang melekat pada kulit binatang tadi. Dan adakah benda itu dikira sebagai benda yang yang, yang tak boleh? Ya, dia benda yang semua datang daripada Allah dan perkara tersebut ada dia punya peranan-peranan dia. Cuka. Saya tengok Dr. Nur Hisham, Tan Seri Dr. Nur Hisham share satu masa hari itu. Dia share pasal um, Ibn Ibnu Sina, Memberikan arahan kepada rakyat pada waktu itu juga ada wabak yang berjangkit Dia kata uh, uh, pulang masuk rumah masing-masing semua Dibagi arahan oleh Ibn Sina uh, uh, Ibn Sina diminta pendapat dia oleh uh, ketua, pemimpin negara Lepas tu diumumkan kepada semua rakyat-rakyat jelata Pergi duduk kat rumah pengumuman dibuat ke pasar dibagi tahu uh, kamu semua hantarkan makanan-makanan ke rumah-rumah mereka kan grab food lah kak <laughs> kan grab grab food apa lagi food panda sama cuma yang beza ni sikit je dia kata basuh tangan kalian dengan cuka ha. kita basuh dengan hand sanitizer bolehlah tak kisah sebab peranannya sama iaitu dia dia menanggalkan kotoran yang melekat pada pada tangan. Ha. So jadi sebab tangan adalah medium yang paling paling ialah ke sana semua tangan kan. Ha. Sebab tu Islam bagi uh, Solah solat tu lima kali sehari. Ha. Tambah lagi solat doa du duha. Ha, tambah lagi sunat kalau lepas habis uh, wuduk dah, dah buang air kecil kita wuduk tajdid wuduk sunnah maka kita sentiasa membasuh Tangan, subhanallah. Jadi ibu-ibu, kalau kita tengok pada keadaan itu sama kesannya dengan uh, mencungkil pakai tangan ataupun dengan sabun tadi tertanggal kotoran. Dan kemudian dia apa? digosok dengan air, kan? Waktu apa nama mesin basuh kita tu berputar-berputar-berputar tu air kan. Lepas tu basuh di hujungnya. Dah lepas dia washing dia rinse kan okay. sama lah sama cuma bentuknya berbeza kesannya sama sabun gosok lepas tu bilas subhanallah nabi bagi satu uh, ya sebab pada waktu itu tidak ada teknologi tersebut tetapi konsepnya menghilangkan najis pada pakaian kita sejadi so, ibu-ibu kalau kita melihat hadis nabi dari sudut yang lebih besar lagi kita akan merasai bahawa subhanallah cantiknya Allah dah lengkapkan manusia ini duduk dalam dunia Allah dah lengkapkan dengan panduan yang berbentuk asas dan asas tadi tu kalau faham kamu settle. tapi kalau tak faham asas tu yang datang orang-orang yang fanatik kan TV tak ada kat rumah dia kata ni dajal semua ni <laughs> Mesin basuh tak ada koma, ni tak bersih, kan, campur dengan najis. Uh, datanglah perkara fanatik-fanatik yang yang tidak da, tidak logik pun pada akal, tapi kenapa dia tak faham asas hadis tu bagaimana, asas Quran tu macam mana? Apabila hilang kesannya, alhamdulillah nak tengok daripada mana? Tengoklah pada bau, tengok pada mana rasa, tengok pada warna. Dah keluarkan kain tu daripada uh, mesin basuh. Bau wangi ke bau bau hancing? Ha, kalau bau wangi, bersihlah tu kak. Kan? Kesan, tak ada pun. Kan? Bau apa bau pula, bekas-bekas uh, kekuningan semua tak ada. Uh, rasa, ada tak licin-licin? Ha, jangan letak, rasa letak. Hmm. Ha. Oh lah, Ustazah memang ada rasa macam taik sikit lah kan. Pernah rasa taik ke kak kan? Dia bukan rasa lidah, dia rasa pakai tangan. Kalau air kencing tu, uh, ada... Likat sikit Kalau air uh, Kalau tahi tu kan ada Ada licin-licin Itulah maksud rasa So kalau tiga tu keluar Daripada mesin basuh Tak ada Okey lah kak Bersih lah tu Ada seorang sahabat saya Dia tanya soalan ni begini Anak dia terkencing kat seluar Dekat sekolah Jadi dah kering lah Senang kata Dah kering tu balik Tak cakap pun dekat mak dia Lepas tu Basuh lah baju dengan ni Lepas tu baru dia cerita Dah siap basuh Siap kering Dah kain tu kat luar jadi dia pun ni nak basuh balik ambil balik ke macam mana dia? Kan? Anak dia baru cerita. Jadi saya tanya. Pergi cium kain semua tu bau tak? Ha, kalau tak bau hancin kak, bersihlah tu sebab dia dah melalui beberapa proses dengan sabun. Eh, kemudian walaupun dia bercampur tetapi dia sudah melalui proses kemudian ada rinse dia. Dan kadang-kadang mesin basuh bukan sekali rinse. Kan? Dua kali rinse. Kalau mak saya, dia bukan dua kali rinse saja, dia sendiri akan buat sampai empat kali rinse. Dia dekat ah oh, okey Dinah ni, matikan balik, dia hidupkan balik. <laughs> Jenis mak-mak, ya, yeah. wow, tu tu dia tak puas hati. Tapi tak kisahlah. Maksudnya akhirnya bila keluar tu tak bau hancing, tak ada kesan, eh, tak ada rasa, maka dia sudah bersih. Okey. Seterusnya yang terakhir keajaiban perubatan pada haid. Ayat Al-Quran أعوذ بالله الشيطان الرجيم ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فَاعْتَزِلُ النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فَأْتُهُنَّ من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين بك هاي محمد dan juga mendatangkan mudarat. Oleh sebab itu, hendaklah kamu menjauhkan diri kamu dari perempuan. Jangan bersetubuh dengan isteri kamu dalam masa darah haid itu. Dan janganlah kamu hampiri mereka untuk bersetubuh sehingga mereka suci. Okay? Ini ayat Quran berkaitan dengan haid. Okay, dia silakan. Kak. Hmm. Okey. Ini bid'ah ah, uh, yang uh, yang glamour kat Malaysia. Okey, sebenarnya uh, tak perlu dicuci. Nah, ha, sebenarnya tak perlu dicuci. Macam mana dia adalah lebihan daripada darah manusia, lebihan daripada badan manusia. Macam anak kita punya pampers lah. Tak pernah pula orang cuci pampers. <laughs> kan? Rajin pula kak buat apa kak? Cuci ni ha pampers budak. Belailah lampin. Lampin pakai lampin tak pakai buang. Lampin pakai buang tak ada orang cuci sama juga dia adalah azab dia adalah lebihan kan orang Melayu dimomokkan dengan orang tin apa, apa jin jilat masalahnya bukan kata jin jilat tu sebab dia tak basuh dia buang sampah-sampa yang masalahnya terbentang ha macam tu <laughs> dekat PPR kan ha baling daripada tingkat 20 Allah siapa punya pula ni kan <laughs> Tu bentang ke siap ada dengan apa yang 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 pejal dengan yang cair lagi. Maksudnya dia kena buang dalam tempat yang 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 baik sebab dia adalah tempat dia adalah lebihan pada jasad manusia. Sebab itu yang kena kena tak tak baik tadi tu cara buang tu. Tempat dia buang diselet lah dekat apa? dinding kan. Tak ke apa perangai? kan selak tadi apa pula merah-merah ni kaki tu pun tengok apa ni kan? ha kenapa nak buat begitu kenapa nak letak dengan tempat yang tak terhormat sedangkan perkara tadi boleh menyebabkan Orang lain akan akan jadi kotor udara, he? Eh, Hanya eh, pemandangan mata dan perkara itu memang memang tak bagus. Tapi kalau dibungkus, he? Eh, dengan cara yang baik dan dibuang dengan tempat yang baik, itu tidak jadi masalah. Bukan wajib, tak wajib pun untuk buang. Contoh lagi yang macam sekarang ni, ada pet yang dia pakai pejal, kan? ha lipres ke kata silap, dia pakai gel. Lagi akak basuh kak, lagi dia <laughs> kan? okay, kembung. kan? Okay, makin kembung, makin kembung. Macam mana ni kan? Dia perah. <laughs> kan? Kita pun jadi confused. Bila nak siap ni kan? kan? Dah lah kat tempat kerja pula tu kan? Banyak lagi kerja aku nak buat kan? So tak payah. Kalau yang dulu, cotton mungkin 2-3 kali basuh, dia boleh bersih dah, dia di, dah jadi kecil. Sekarang punya banyak yang uh, diserapan kan. Lagi banyak kalau tak air, lagi banyak lah lah, dikoyakkan lah pula kan. Astagfirullahaladzim mengarut kak Baiklah, kita hapuskan dengan cara yang terbaik. Kumpul-kumpul-kumpul dan jangan uh, sampai uh, memberikan bauan yang tidak elok. Ataupun uh, pencemaran tidak elok. Sebab benda tu adalah benda-benda kotoran daripada lebihan badan manusia, manusia itu mulia dan uruskanlah. Eh, apa lebihan daripada manusia yang mulia. Contoh macam kuku kita kan? Kita potong-potong-potong, kita buanglah dekat tanah, eh, kita buang dekat kawasan lapang. Eh, jangan kita sebab dia lebihan pada manusia ni sangat Wakaramna, karamna karamna bani Adam. Allah telah muliakan manusia. So manusia sendiri kena uh, muliakan, jangan uh, dihinakan. Okey? Seterusnya Sewaktu membaca itulah kotoran. Kul huwa adha itu sesungguhnya mereka telah mengambil hukum daripada mereka yang beriman dengan dengan hukum tersebut. Tidak perlu dibincangkan lagi perkara ini. Walaupun perubatan telah menceritakan dengan lebih terperinci sebab dan faktornya berlaku haid. Kami katakan kepada mereka tidak kerana Allah telah berkata itulah kotoran. Ini terjemahan daripada kul huwa adha dan perkataan perempuan yang haid membawa maksud perempuan yang didatangi haid ataupun tempat keluar haid ataupun pada masa haid. Okey, saya terangkan dulu yang ni. Ni sebab terjemahan daripada bahasa Arab, perkataan ni memang agak susah sikit. Maksud syekh begini. Syekh kata, kamu tengok kan uh, doktor kan buat macam-macam kan tentang haid ni dia adalah suatu apa kita circle of apa nama period kan? circle of menstrual dia datang apa daripada waktu waktu haid ni dia ada dia punya naik turun dia punya kesuburan dan macam macam lah dia datang daripada ovari dah begini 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 dan kemudian dia melekat dekat dinding rahim dan dia turun itu doktor kata walaupun doktor kata apa sekalipun Allah kata dah dia adalah kotoran so yang Allah cakap dia adalah kotoran itu akan menentukan hukum dan terbatallah segala apa yang doktor sebut Sekiranya doktor sebut berkaitan dengan Ataupun kita kata menempati dengan apa yang Allah kata ini adalah kotoran Maka benda tu right, boleh Tapi kalau terbatal dengan huwa cool whatever Dia kata oh sebenarnya uh, uh, darah haid ni sebenarnya adalah uh, Ubat kepada penyakit uh, COVID-19 yeah. So ibu-ibu nak minum ke tak? Ramai juga yang menjadikan isu apa COVID-19 isu politik kan macam dekat Amerika. Ni dia orang nak pilihan raya kan. Jadi ke isu COVID-19 ibu isu isu politik kan. Walau apa pun doktor kata tetap darah hai itu kotor. Apa sekalipun kalau dia bertepatan dengan apa yang Allah kata dia adalah kotor baru okey. Tapi kalau tidak ter ter apa orang kita kata teragunglah kalimah Allah bahawa haid itu kotor dan perempuan dan suami tidak boleh mendatangi dia adalah masdar mimi mahid kan kul huwa adha fa'tazilu nisa fil mahid fil mahid mim ha ya dhad okay, mahid ini ialah masdar mimi Masdar Mimi Bukan nama orang Masdar Mimi ni Maksudnya dia ada Mim di hadapan Mim ini bermaksud Orang yang datang haid Iaitu perempuan yang Perempuan yang berhaid Berhaid Yang kedua maksudnya per, uh, Tempat keluar haid Itu parash lah Dan yang ketiga Pada waktu Tempoh Ataupun tempoh Haid So, untuk yang pertama Suami tak boleh mendatangi perempuan yang haid Maksudnya dia jimat lah Tak boleh bersetubuh dengan perempuan haid Yang kedua, tak boleh datang tempat keluar haid Sebab tu ulama' kata uh, Isteri yang haid Suami uh, No entry daripada apa ni? Pusat ke bawah dan lutut ke atas. Sebab di tengah-tengah tu adalah tempat keluar air. So dia tak boleh, dia nak dia nak berseronok, yang lain boleh. Waktu haid. Tapi yang kawasan itu no entry. Sebab apa? Dia ambil ni ha, tempat keluar air. Tak boleh dekat. Dan yang ketiga, waktu ataupun tempo haid. Bila sebut waktu dan tempo haid, selagi dia berada dalam zon haid. So, hide ni adalah zone Dia tak boleh jadi Hari ni hide Esok suci Lepas tu balik Esok suci Tak Dia zone Zone hide 1 sampai 7 Jadi Walaupun tengah tu dia ada uh, Stop Tapi dia zone hide Tak boleh duduk Tak boleh dekat Tak boleh bersama Adalah Kau yang sikit-sikit tu Saya tak nak sebut lah Sebab kita ambil yang Umum sahaja So Al-mahid Mendekati perempuan haid tak boleh bersetubuh ataupun tak boleh mendekati tempat keluar haid dan tidak boleh mendatangi wanita dalam ataupun tempuh haid. Eh, dia ada tiga maksudnya dari sudut masa ataupun perempuan yang kena ataupun tempat uh, faraj tadi tu. Berdasarkan ayat atas, ayat Allah ialah haid dan kotoran itu maka pemikiran kita sudah bersedia menerima konsep bahawa ia adalah kotoran. Maka akal kita sudah mengatakan bahawa ada bahaya yang akan datang kalau kita tidak berjaga-jaga dengannya yang mana akan datang bahaya tersebut daripada hukum Allah dan hukum itu akan datang dengan larangan dan tegahan untuk menghalang manusia jatuh ke dalam kemudhoratan okey so jadi aa, kenapa Allah kata azar dulu sebab di selepas pada kotoran tadi ada hukum iaitu apa tak boleh bersama tak boleh baca Quran tak boleh solat, tak boleh puasa. Ha, daripada azab tadi tu datang daripadanya hukum yang banyak tak boleh tawaf, eh, semua semua yang memerlukan kepada kesucian. Sesungguhnya hak Allah untuk mengatur haid uh, itu menjadi proses kimia dan proses wajib dalam kehidupan perempuan dan juga dalam sistem pembiakan. Kalau tak ada haid, mungkin perempuan tak boleh nak mengandung sedikitlah. Yang uh, berlaku dia tak ada haid tapi dia boleh Pregnant, ada, tukar ajaipan lah Tapi kebanyakannya Yang uh, mandul Bila check balik dengan doktor Oh masa anak dara pun haid tak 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 apa, tak meriah <laughs> Haid tak betul, setahun sekali haid ayah tu memang biasanya yang ada masalah haid Dia ada masalah kesuburan juga arahan kepada kaum lelaki Ada juga hukum Hukum pada kaum lelaki Kena menjauhi wanita dalam keadaan haid Kerana haid adalah kotoran Satu persoalan Adakah haid kotoran itu untuk lelaki dan perempuan? Ya, jawapannya Haid itu adalah kotoran Benda yang akan menjadi mudarat kepada lelaki dan wanita Okey, ibu-ibu Habislah kita tajuk berkaitan dengan Hari ini kafarah Yang kedua uh, Apa tadi? Uh, liwat eh mendatangi isteri di belakang yang ketiga hukum membasuh pakaian yang terkena haid dan yang keempat keajaiban haid pada sudut perubatan so empat ini syekh bagi kita subhanallah uh, pembicaraan yang sangat tuntas pada saya dan saya bersyukur sangat kita dapat rezeki jumpa dengan buku ini dan dapat jadikan buku ini sebagai satu rujukan dalam uh, uh, kelas kita uh, memang masalah haid sangat banyak ibu-ibu sebab kalau kita tengok uh, masalah-masalah uh, lain uh, sedikit dan paling banyak dalam fik wanita ni masalah haid. Tapi nanti kita akan masuk jugalah berkaitan dengan talak semua sekali. Kita akan masuk. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menonton kita daripada awal tadi. Masya Allah uh, sangat ramai yang bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Oh Ustazah Nafisah. Ya Allah Ustazah Nafisah Tahir pun uh, Ustazah hati saya bagi kat Ustazah lah bukunya uh, Yang ni saya terjemah sikit Uh, tapi bukunya ada 300 buku surat ustazah Nafisah. Ah uh, nama dia Buku Fiqhul marah Al-Muslimah Syekh uh, Syarawi. Insya-Allah nanti saya share dengan Ustazah Nafisah. Saya ambil nombor Ustazah Nafisah daripada ustazah Suraya nanti insya-Allah. Terima kasih ibu-ibu. Uh, di belakang sana ada buku DPU uh, dakwah penuh ukhuwah yang mana kami 22 orang para ustazah tulis uh, masa PKP itu sebab sahabat kami meninggal ustazah Syadi Abbas. Dan anak lagi kecil, anak masih kecil ibu-ibu uh, Patah kaki juga lah kan Dah biasa sebab dia dua-dua suami dan isteri uh, freelance Jadi kami uh, ber bertulis uh, dan kami niatkan Sebahagian pada hasil jualan kitab ini Menjadi memang akan masuk ke tabung Ustaz Azman lah Ustaz Azman pun dah pindah kat Kedah Uh, untuk membantu uh, balik kampung dan sebagainya memang terlalu banyak sangat kenangan dengan ustazah dekat rumah syalak dekat puncak alam dan ibu-ibu uh, kita memang rasa yalah sebab muda lagi kan sahabat-sahabat kami dan dia sangat-sangat banyak membantu dakwah uh, dari sudut subhanallah kalau nak minta ganti apa semua dia lah uh, orang yang sangat boleh tak berkira langsung dalam dakwah dan mudah-mudahan dapat memanjangkan uh, uh, jariah yang telah dia buat eh, selama dia hidup dan ibu-ibu dalam buku tersebut 22 orang Ustazah ni termasuklah Ustazah Nur Hafiza Musa dan Ustazah Asmaq pun tulis cerita dekat dalam tu juga. Uh, so dapatkan buku tu sebut ada uh, di belah uh, kiri saya tu uh, Harga RM30 ataupun sebenarnya harga tertulis RM29.90. Kalau nak 10 sen boleh juga nanti sahabat saya tolong pulangkanlah. <laughs> so, sebahagian pada uh, duit tu sampai kepada uh, ustazah Arwah uh, keluarga Ustazah Syadiah Abbas. Terima kasih banyak-banyak ibu-ibu. insya kita jumpa lagi. Kita solat sama-sama eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk majlis dan kafarah tu majlis suratul al-subhana rabbika wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walasr inal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilush وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك إني كنت من الظالمين